Surveillance persekitaran COVID-19 menggunakan air kumbahan yang dilaksanakan sejak Jun hingga 31 Disember tahun lalu merekodkan 96.5% atau 28 daripada 29 sampel dari pintu masuk antarabangsa dikesan mempunyai kehadiran virus SARS-CoV-2 dengan varian Omicron. Ketua Pengarah Kesihatan Dr. Nur Hisham Abdullah berkata keputusan itu hasil pengujian makmal kesihatan awam kebangsaan, manakala satu lagi sampel masih dalam proses pengujian. Beliau berkata bagi tempoh sama, MKAK turut menerima sejumlah 301 sampel dari 15 lokasi Sentinel bagi mewakili setiap negeri di negara ini. Hisham berkata Malaysia menjalankan surveillance persekitaran COVID-19 menggunakan air kumbahan melibatkan sampel dari PMA dan lokasi Sentinel sejak Jun tahun lalu, antara lain bertujuan sebagai surveillance sokongan bagi COVID-19 sejajar dengan fasa peralihan ke endemik negara.